Saya rasa adalah lebih baik untuk kita proceed tanpa YouTube live. Oh, love pula bunyi. Okay, kerana dia akan ambil, dia dah ambil agak masa kat sini. So, ayo kita teruskan dengan Google Meet kat sini. So, saya nak ya. Okay, so boleh kita dapatkan Puan Nur Syahidah juga untuk sama-sama main game ni? Sudah boleh main game sekali tak Syahidah? Tak boleh klik dekat link yang Cik Mimi kan bagi tu. Just pergi ke kahoot.it sahaja. Oh ya ke? Okay, saya pergi lagi sekali. Okay, tak apa. Kalau macam tu, adakah kita sedang bersiaran melalui Google Meet sahaja sekarang ni? Okay, so saya rasa saya kena ambil satu lagi device sekejap ya. Okay, jom kita mulakan. So tak apa, so sekarang kita belajar macam mana untuk main Kahoot. So kita kena pergi www.kahoot.it. So for this one, saya copy this one. Select say saya set a place to kita punya ni kita punya chat. So www.kahoot.it and then pergi masukkan game pin 5728335. Okay, so kita ada soalan pasti dekat sini and then saya akan bermula. So kelebihan untuk yang ni adalah okay, be careful, not be careful. Okay, soalan akan appear di screen manakala di screen peserta pula akan appear jawapan. So peserta perlu pilih jawapan eh. So tengok soalan di screen saya dan juga tengok soalan di device anda. Start now. How many chapters are there for I? Okay, alhamdulillah, correct. I have give you a trivia. Okay, next question. True or false? The third caliph is Caliph Uthman. True or false? Oh my. Ni soalan ni tak bocor eh?
I'm not sure. Alhamdulillah. Yes, correct. Next, we are going to the third question. Okay, what is the term used to refer to the explanations and action of Nabi Muhammad? Okay, so kalau perasaan kat sini ada tiga jawapan. Action. Okay, option. Use Quran or Sahih Al-Bukhari. So, okay, Alhamdulillah, hadis. Yes, correct. So kat sini saya letak booster. So Leah has three correct answers in a row. So dia ada booster kat sini. So next. Okay, is Quran is a miracle? Yes, no, maybe, I don't know. Of course. Yes, of course. Okay, correct. So now we can see for the podium is right now dia akan keluarkan siapa pemenang. Nombor 3, nombor 2, nombor 1. So let's see, kita ada lebih ramai pemain, so dia akan appear lah. Jadi kalau student kita tengok, dia akan seronok lah sebab oh, dia orang compete di Shaza. Okay, thank you. Alright, next. Okay, this is the perfection. This is what I like about Kahoot, because dia akan bagi analysis about students punya performance. So kat sini 100% you got it correct. So kalau let's say lah you have questions yang you jawab salah, dia akan bagi tahu kat sini. Okay, yang mana yang soalan yang most of the students ada salah. And if you want to play new game, so we have a new game also. So you can see also the full report. So kalau I click full report here, view report, here it will stop sharing my screen lah. So I want to view the reports now. Okay, so this is Kahoot. Okay, so saya suka Kahoot ni sebab dia seronok. Okay, and if you look at this, this is how I set up the question. Okay, so I will create Kahoot here. Let's see, kat sini saya create question. Lepas tu dia, saya akan masukkan, blah blah blah. Okay, but before that, I want to show you another apps. Okay, another apps which is Quizzes. Okay, so yang mana lagi best? Terpulang. So, kita try main trivia juga, but this time is Animal Kingdom. Okay, this one also we have classy and also instructor pace. Okay, so kalau classy also student akan main ikut pace diorang sendiri. So, kalau kita ada ramai-ramai pelajar, let's say kita ada 30 orang pelajar dalam satu kelas. So, maybe the first students dah siap lama dah, another student, the last student tak siap lagi. But we as a lecturer, kita boleh control, kita boleh stopkan game tu. Okay, but for the instructor pace, macam yang tadi, sama-sama main. Okay, so now I want to choose for the instructor, for the classic. Okay, so this is Quizzes. Continue. Okay, so now you may join my quiz and enter the code 797067. Okay, see if I want to share this, can I? Okay, this one, joinmyquiz.com. So pergi ke joinmyquiz.com. Boleh ke nak share? Okay, saya try share. Alright. Okay, joinmyquiz.com 797067. So boleh masukkan nama dan kita akan start main pula. Another trivia, but last time we trivia more on Islamic parts, Quran, Khalifah. So now we have another trivia, but it's animal trivia. So kat sini kita tengoklah sampai dah masuk. Okay, sekejap ya. So biasanya saya akan gunakan Kahoot or Quizzes ni sebagai assessment untuk tengok performance student once saya dah ajar setakat mana diorang faham. Okay, so kita main game dalam kelas. So seronok lah sebenarnya. Okay, so kita ada mana kalau ada peserta lain pun boleh join sekali. Join my quiz the hawk. Okay, so kita ada peserta lain lagi tak?
Patut saya start dengan seorang peserta je dulu and then kita boleh tengok lagi next time. Okay, so saya start ya. Alright. Oh, ataupun yang kalau macam tadi kita boleh share juga benda macam ni. Share via, okay, so Google Classroom, Twitter, Microsoft Teams, Canva, Schoology, and then we can copy the link lah. Okay, so I start now. 5, 4, 3, 2, 1, go. Okay, ini soalan ada dengan anda. Okay, so apa yang appear dekat saya adalah leaderboard. So kat sini nampak accuracy diorang eh. Okay, one more question. Ada berapa soalan ni? 4 soalan saja kan? Okay, 50-50. 2 betul, 2 salah. So, I can end now. Okay, kalau ada sesuatu lagi tak siap, so dia tak dapat lah makan kat situ. See, here right now, I want to end the question now. Okay, end. So now after that, dia akan sama macam tadi. Akan appear who is the winner. Is the first, the second or third? Okay, so what I like about these quizzes is this leaderboard, okay, and we can see the overview where we have the, for right now I have question 1, 2, 3, 4, and if we have more students here, we can see question mana lagi yang students ada masalah. So kalau macam kat sini, Leah ada masalah pada question number 4, and we can directly know what is the correct answer and what is the time taken. Okay, so kalau kat sini, time taken is 7 second to answer tiger, jaguar and lion. Okay, this one. Alright, so questions pun kita boleh nampak juga kat sini. Kita boleh terus direct discuss dengan students. Okay, berapa orang yang jawab betul, berapa orang yang jawab salah untuk question number 1. Okay, and when you play this game just now, for the checkbox and multiple choice, what is the difference between question number 1 dengan number 2? Question number 1 hanya one correct answers. Checkbox has different ada pelbagai answer, I think ada multiple choice, okay. So kalau untuk multiple choice yang bulat ni, dia hanya ada satu correct answer sahaja. Yes, betul. So sebenarnya kalau checkbox, kita boleh pilih jawapan yang lebih daripada satu. Okay, tapi kalau multiple choice, kita hanya boleh pilih satu jawapan saja. Okay, so kalau perasan kat sini, saya bagi multiple choice dengan checkbox. However, it is not just the only option that we have. In quizzes, we have more, a lot of more choices that we have, termasuklah fill in the blank, full, open-ended questions, slides, okay? Alright, so ini yang boleh menarik minat-minat soalan, okay? Minat-minat pelajar. And one more thing is, we can download the results of the students. Okay, so once we download result of the student, kat sinilah kita buat analisis soalan mana lagi yang diorang problem apa semua, and then kita boleh simpan. Okay, so kalau kat sini lah kita boleh tengok eh. Okay, so ini. Okay, trivia Animal Kingdom. Okay, so kat soalan mana dia salah? Among the following animals, which are the members of the cat family? Okay. Tadi kan ada dua salah, dua betul kan? So, this one, infrared lah. Player level. Second, what is the largest lizard on the earth? So supposedly Komodo dragon and
This one correct. The third question is correct. So the first and the last question is wrong. So this is the thing that we can get the feedback from the students. And I think as a lecturer or as a teacher, this analysis is very, very important lah for us. Okay, so now, so kita tunjuk, kita belajar sikit macam mana sebenarnya nak createkan soalan tu. Okay, nak createkan soalan Kahoot dan juga ni. Okay, so kalau nak create, so kalau macam Kahoot, kita create, kita tekan kat sini, create. So if you don't have the account, so you have to have your account first. So kalau Kahoot, dia ada dua benda kat sini, create. Yang ni Kahoot for Formative Assessment, ini yang memang dah ada template. Template inspired by higher education instructor also dah ada template. So boleh guna. Okay, ataupun kalau nak buat satu-satu, kita buatlah satu-satu. Start typing question, ini contoh eh. So kalau ini, kalau kita orang maths pun boleh tambahlah. Contoh 1 to power of 9 equal to what? Okay, so kita boleh tulis macam ni, boleh tulis math equation. Kita boleh upload image. Let's say if you want to upload any image, yes we can. Okay, for example this one. And we can add the answers. So for the answers, we need to have at least 2 answers. Okay, let's say here is 1, here is 0, and then letter, add, choose the correct answer. Okay, and then if you want to import the slides also, we can. However, import slide is a pro, so kita kena bayar lah. Okay, so let's say, kita ada question bank juga. So sama macam quizzes, kita ada question bank. So, contohnya nak cari pasal maths. So, dia akan keluar semua. Kita boleh copy, masukkan dalam soalan kita. So, kita add macam ni saja. Okay. So, macam ni. Okay, so let's say we have done. So, just put done. And then, maths. Continue. Put your title and continue. Okay. So, lebih kurang jugalah dengan quizzes macam tu. So, kita boleh share, kita boleh main. So done lah. Okay. So now saya nak menunjukkan satu lagi. Kalau quizzes, kalau nak creating question for the quizzes, lebih kurang sama. Okay. First you need to make sure that you have the quizzes account. If not, you have to sign up and then you log in and then to create this one. Okay, now quizzes, before this dia ada quiz saja tau. And then saya nak focus on quiz. But for your information, now quizzes have another parts lah, dia tambah, which is lesson. So lesson ni dia macam slides and then kita boleh combine dengan quiz and poll questions. This one interesting juga, but right now I nak tunjukkan quiz saja dulu. Okay, so ini quiz, contoh I letakkan math, so choose relevant subtopics. Okay, so ini ada, kita boleh teleport questions just like Kahoot just now, ataupun kalau kita tak nak teleport, kita boleh create our own questions. Okay, so kita boleh buat multiple choice, kita boleh buat checkbox. Okay, so ini dia punya bentuk lah kalau quizzes. Okay, so what I want to show to you is, saya rasa kalau ini, kalau you try to explore, you dah boleh explore ni sebenarnya. So before we end, saya nak highlight a little bit more the difference between Kahoot and quizzes. Okay, so the difference is, kalau perasan, kalau kita nak create a new question for the quizzes, kita ada banyak ni, kita ada multiple choice, checkbox, fill in the blank, pool, open-ended, and also for the slide. This one yang free. Tapi compared to Kahoot, kalau Kahoot, dia ada, kalau Kahoot, yang free hanya ada 2 sahaja. Okay, so kalau kat situ quizzes menang lah. Okay, kalau, sorry. Ni ada 1, 2, 3, tapi kalau ni, contohnya saya buat create yang ni. Type dia, dia ada quiz dengan true or false saja. Tapi yang lain-lain tu kena bayar. Open-ended, brainstorm, poll. Okay, so ini untuk free trial, part quizzes menang lah bagi saya, sebab kat sini Kahoot hanya ada 2 option saja. Okay, namun begitu,
untuk Kahoot, dia boleh, dia ada YouTube link yang kita boleh tambahkan. So kita ambil any YouTube link yang kita ada, contoh you masukkan and then you boleh paste dekat sini and then you don't have to have apa nama ni, account yang berbayar. But compared to quizzes, if you want to add up the YouTube, you mesti pro. Okay, kena berbayar. Okay, itu yang saya perasan tentang Kahoot dan juga quizzes. So dia ada pro, dia ada cons, but untuk nasihat saya, pilih yang mana sesuai dan sebenarnya boleh guna dua-dua. Okay, so I think itu saja dahulu perkongsian daripada saya. Kalau nak tahu lebih lagi macam mana buat satu-satu ni, boleh saja kontak saya. Okay, terima kasih. Saya rasa saya berikan kepada speakers yang seterusnya. Okay, terima kasih Cik Mimi. Okay. Okay, seterusnya saya akan berkongsi mengenai Google Classroom, penggunaan Google Classroom dalam kita punya online learning. Okay, basically Google Classroom tak semestinya kita guna dalam online learning. Kalau kita guna face to face pun kita boleh gunakan dia sebagai suatu tools untuk kita organize our class lah. Okay, so let me start with Google Classroom intro. I will introduce first lah what is the Google Classroom. Okay, kepada siapa yang sebelum ni tidak mengenali lagi apa itu Google Classroom, actually Google Classroom adalah salah satu tools di dalam Google Extended ada. So you boleh juga type Google Classroom, okay. Ataupun you boleh pergi kepada Google Apps, okay, dekat you punya Google Chrome. So you boleh pilih Google Classroom, okay, untuk you punya. Okay, so saya nak tunjukkan ada dua perkara yang perbezaan di antara Google Classroom yang bila you register dengan you punya education ataupun kita panggil email university ataupun email sekolah dan email personal. Okay, kalau email sekolah, contoh yang ini saya create. First kita akan create class. Okay, contoh kat sini saya create satu class. Okay, apa yang appear bila kita pakai link education, dia akan appear meet link dekat sini. Jika kita pakai sekejap. Okay, let's see, kita letak dekat sini lah. Okay, jika saya tukar account, personal account kita. Okay, so Google Classroom yang keluar dekat sini bila saya create a class. Okay, saya tunjuk yang ni je lah contoh. Okay, dia tak ada Google Meet. Okay, dia tak ada Google Meet link. Okay, so basically lebih convenient ataupun lebih optimum kalau you guna Google Classroom dalam email education lah. Okay, so first bila you create a class, okay, macam tadi kita ada create a class. Okay, tekan plus ni, kita create a class. Okay, kemudian dia boleh set. Okay, you boleh set kat sini. Selalunya class name ni saya akan letak kita punya code subject yang kita akan mengajar untuk satu class itu. Contoh saya akan ajar the code subject physics. Dalam hari ni kita ada series of webinar. So kita punya title of webinar. Okay, next kita ada the section of webinar. Kita berada di section mana? Ataupun you nak cover the class of
which section. So kita ada section 1 ataupun kalau untuk webinar ni kita ada sesi mana? Sesi pertama. Okay. Untuk subjek, kita ada subjek pasal apa dekat webinar ni adalah kita ada subjek of online learning. Okay, so kita pakai room mana? So room ni adalah dividing you punya group of students. So kita ada berapa group of students? Let's say kita letakkan kelas ni untuk group 1. Okay, kalau you tak nak group of student, you nak semua student you masuk dekat dalam satu bilik, you tak perlu letak room lah. Okay. So boleh create. Okay, so dia jadi begini. So ini adalah you punya class code, which is kalau you nak invite students, you boleh pakai this, suruh student pergi ke Google Classroom, key in this class code lah. Okay, ini kita panggil class code. Ataupun you boleh copy invite link. Sebagai contoh, saya cuba copy invite link dan saya copy kat sini. Saya tuliskan. Okay, you all boleh tengok. You all boleh masuk tak? Okay. Okay, selain pada tu, kita boleh select team untuk kita punya cover dekat title ni lah. Okay, let's say kita nak pakai English History ataupun Arts and other. Okay, pasal webinar ni, okay, let's say kita pakai this one. Kalau kita nak change upload foto sendiri pun boleh. Kita upload je foto daripada kita punya file lah. Okay. So, tadi ni saya dah invite. So, kita tengok ada tak yang kita dah invite? Belum. So, kat sini kita boleh monitor lah. So, jika tak boleh, kita boleh juga personally invite kepada student sendiri jika ada email dia lah. So contoh saya invite. So tadi kena masukkan class code lah yang tadi. Yes. Ada. Boleh. Okay. Boleh try lagi sekali class code. Okay, contoh class code tadi. MC. So dia sama macam main game tadi lah. Okay, class code dia adalah MC. Apa? Oh. Sekejap, saya share kat sini. Okay, kita dah set. Kemudian kita actually untuk kelas ni, since kita ada kelas online, itu setiap satu subjek tu kita tahu schedule kita satu minggu sekali ataupun dua kali seminggu kelas, kita boleh generate the meet link untuk kelas itu. So kita pergi generate meet link. Okay, visible to student, okay. Kita visible to student. Okay. So save. Copy dulu. Kemudian save. Dan kemudian kita setkan dekat kita punya Google Calendar. Okay, so macam hari ni kita letak dekat kelas petang lah. Okay. Boleh tak kalau kita nak set pada hari, contoh hari ni kelas pukul 4, esok kelas pukul 10, esok kelas pukul 3 tapi menggunakan link yang sama? Boleh-boleh kalau kita buat recurrent. Sekejap ya. Sekejap ya, ini kita share. Silap pula. Okay.
Book billing address. Calendar. Notai. Okay, mungkin juga kalau lebih nak sedang, you just copy ataupun paste the link dekat you punya title je. Okay, sebab kat sini kalau kita add Google Meet Conference, so dia akan generate another link kat situ. Okay, untuk kat sini. Okay. So kat sini kita boleh create a event. Okay, contoh kita ada ni, time, kita boleh pilih ataupun do not repeat, dan kita repeat lah weekly on Friday kat sini. So dia akan kita time dia 5:30 sampai 6:30, let's say like this. So kita save. So kita ada Google Meet kat sini. So the next week pun kita ada Google Meet link yang sama. So kita boleh pakailah Meet ni. Okay. Copy and paste sahaja. Okay. So kita set dah. Kita punya recurrent meeting. Okay. So kemudian apa yang penting sekarang ni, kita nak isikan Google Classroom untuk classwork kita kat sini. Okay. So first of all, kita boleh create topik dulu. Dekat dalam webinar ni kita ada topik apa? Kita ada topik Kahoot. Okay, let's see, kita ada topik Kahoot untuk hari ni. Kahoot. And then kita ada topik apa lagi? Quizzes. Quizzes. Okay, kita ada topik quizzes. Okay, kita ada topik Google Classroom. Let's see lah. Okay. Okay, so kita boleh divide dia punya information ni through the topic. Okay, kalau you tak nak create topic awal-awal dekat sini pun tak apa. Bila you start, you nak contoh material. Material ni adalah sesuatu tools ataupun the notes. Macam contoh you nak bagi notes. Okay, so you add. Kalau you nak add dalam bentuk file, you boleh add file. Okay, so kita ada, boleh ambillah daripada mana-mana. So contoh kita ada file apa. Okay, ni untuk jadual. Okay, so let's say kita ada student online kat sini. So kita boleh upload untuk video. Okay, tapi selalunya kalau untuk case video ni, saya tak suka upload file, saya lebih suka share link. So bila kita share link, lebih jimatlah student nak tengok daripada dia kena buka untuk download. Apa yang menariknya lagi sekali untuk Google Classroom ni, dia tak berat seperti portal universiti ataupun portal sekolah. Mungkin saya tak sure portal sekolah berat macam mana, tapi portal universiti agak berat dan selalunya student susah nak access ataupun terlampau banyak data yang diperlukan. Jadi student lebih prefer Google Classroom lah, lebih easy. Okay, so title ni adalah untuk, kita boleh buat online, contoh online learning, for example. Okay, so topik mana kita nak choose. So dekat sini kita ada Google Classroom. Okay, kita post. So as a student, you can see the online learning example dekat sini. Okay. Tadi saya rasa saya dah emailkan diri saya sendiri. Okay. So kita tengok dekat sini. Saya dapat tak? Tengok tadi. Okay, so saya ada webinar. Okay,
Okay, so kita ask to join. So kita boleh join. So saya boleh tengok dekat sini. Okay, so ni viewing of the student lah. That's why dekat sini. So dia kena tengok dekat sini lah macam ni. So ni adalah daripada view of student. Okay. So next, kita dah try buat untuk material. Okay, you boleh share link juga dekat material. So link contohnya you ada YouTube ataupun link daripada Google Drive itself. Contoh dia ada meeting. Okay, macam kita punya meeting tadi record ke. Lepas tu kita akan share the link kat sini untuk semua pelajar lah tengok balik kuliah yang kita buat baru-baru tadi. Okay, ataupun dia orang boleh repeat balik tengok kuliah yang kita buat ataupun lecture yang kita lakukan. Okay, kemudian YouTube ni pun boleh kita share. Okay, so kita share YouTube. Dalam bentuk URL boleh ataupun kita boleh search video dan kita just add dekat situ. Tapi saya lebih prefer kalau kita share hanya link sahaja, lebih mudah. Okay. So, jangan lupa letak topik apa yang kita nak letakkan sebagai material tu dalam under topik apa. Okay. Then, next kita ada quiz, kita ada questions dan kita ada assignment. Selalu macam quiz ni kita nak bagi quiz lah dekat student, format dia. Okay, story title. Kemudian kita ada instruction, description lah tentang quiz tu, macam kita nak bagi rules ke, contoh macam jangan meniru ke, like that. So ni quiz dalam bentuk Google Form dia bagi, so kita boleh create quiz dekat situ. Okay. Okay, kemudian kita ada assignment. So assignment ni selalu saya memang suka bagi assignment dekat student. So contoh kita bagi instruction dia like please share what we call Kahoot feature. Okay, Kahoot dia tak ada hub R tau. Oh, dia tak ada hub. Okay, Kahoot. Kahoot. Ah. Dia ada prosopi. Okay, so kita letak dia under topik Kahoot. So due date dia kita nak letak apa? So kita boleh set due date hari ni. Okay, time kita boleh letak option time kita sampai pukul berapa, malam ni ataupun sampai petang ni sahaja. Okay. Can we monitor student siapa yang dah tengok belum atau tak? Ah, boleh. Okay, so grading pula kita boleh bagi berapa markah yang kita nak. Until 100 point lah. Satu pun boleh. Ataupun you tak nak grade kan assignment ni, so you jadi ungraded, something like that. Okay, so you akan you tak ada you ada instruction sahaja, tak ada apa-apa. So you just assign, so nanti student perlu upload. Okay, so kita pergi dekat tempat student pula. Okay, so kita ada kat sini assignment. So Mimi salah seorang student. So kita tahu dia dah di assign tapi dia tak turn in dia punya assignment lagi. So jika Mimi turn in dia punya assignment, so kita boleh nampak lah macam mana dia punya dia akan jadi hijau dekat sini. Contoh sekejap ya. Kita pergi dekat kelas sebelum ni. Okay, contoh okay lah yang the latest saya buat. Okay, assignments yang kita selalunya kita kena grades lah. So kita boleh tengok assignment punya record daripada student submit ke tak submit. Kita boleh tengok dekat assignment kita lah tajuk dia. Okay, contoh submission report. Okay,
So kita dah assign kepada semua student, total contoh 41 orang. Kemudian kita dah tahu hanya 12 orang je yang turn in. So yang turn in semua green lah. Kemudian yang tak turn in tu dia akan jadi merah, missing. So that's why kita boleh monitor lah student ni. Kita boleh cakap, boleh minta kat dia balik bila nak, you nak submit the report, macam monitoring lah dia punya submission dekat situ. Okay. Bila kita dah dapat dia orang punya assignment, so time untuk kita grade. So dekat sini juga dia ada to review ataupun what to do. So kita ada contoh apa yang kita perlu buat. Dia akan okay, berapa banyak lagi yang kita kena marking ataupun kita kena review the homework yang student buat. Okay, so contoh kita ada kat sini, kita boleh klik. Okay, contoh kita klik satu. Okay, sekarang kita masuk session untuk marking. Okay, untuk marking Google Classroom, dia punya preferable ataupun lebih mudah adalah dengan menggunakan mode apps ataupun tablet. Untuk mode PC, dia tak ada untuk edit ataupun kita tak boleh write macam pen. So dia hanya ada box of comment. Oleh itu, untuk membenarkan PC kita appear in mode of tablet, kita boleh guna, sekejap ya, dan gunakan memo apps. Okay, memo apps ni kita boleh google dan download dekat memo.com. Okay. Okay, memo.com ni dia adalah satu macam mana software yang akan appear kita yang akan membenarkan kita appear dalam mode of tablet. So kalau kita tak install lagi Google Classroom apps dekat memo software kita ni, kita boleh tengok dekat Play Store. So kita boleh cari Google lah. Google Classroom. And then you update je lah kat sini. So saya dah ada, saya buka Google Classroom. Okay, so dia appear saya punya kelas yang ada. So contoh kat sini, saya nak tanda markah tadi kan, homework tadi, grading. Okay, kita ada submission tu. Okay, so okay. Dia boleh marking dalam bentuk PDF, dalam bentuk document dan dalam bentuk image. Tak kisah. Okay, apa yang you perlu buat untuk marking, you klik edit yang ni. Okay. Kemudian you boleh pilih nak warna apa pen you dan ketebalan pen. Okay, so next. Okay, macam ni. Okay. Kalau kita tak ada pen ataupun touchscreen pen tu, kita boleh write dengan mouse lah. Okay. Okay, kalau kita ada pen macam lagi ataupun touchscreen pen, kita boleh lagi write dengan smooth dan kita boleh mark. Okay. So sampai at the end lah, lepas tu kita akan, dia akan beri grading. Okay, macam tu. Okay, kemudian bila tu kita boleh letak lah grade dia. Sebab kat sini saya letak ungrading. So kita boleh change dekat dia kalau kita nak bagi grade dekat dia 30, 20 ataupun 100. Okay, ini yang saya nak share untuk marking. So next, kita ada. Okay,
Okay, apa yang saya nak share lagi satu yang bestnya untuk Google Classroom ni, dia dia macam nak cakap, dia ada link dengan Quizzes. Okay. Jadi yang tadi kita buka Quizzes. Okay. Daripada Quizzes ni kita create ataupun kita boleh create soalan macam Mifimi ajar tadi. So kita ada compilation of soalan yang kita boleh buat. So kita nak bagi revision contoh ataupun certain topic, kita boleh assign as a homework. Okay, so kita boleh buat due time dia berapa, kemudian kita assign. Dan kita nak assign kepada satu kelas kita dekat Google Classroom tu. So saya assign dekat webinar contoh. So kita pergi next. So the whole student dekat dalam webinar kelas saya akan dapat kod semua tu. Okay. So boleh appear dekat situ tak? Nampak tak? Okay. Oh, so kita nak kat classwork. Yang mana ya? Saya punya. Tapi ada satu soalan. Satu lagi saya nak tanya. Yeah. So, okay, yang ni. Pelajar dapat notification sebarang announcement yang kita bagi ni. Rupanya macam WhatsApp lah. So, WhatsApp pun orang boleh punya notification. Yang ni pun kita boleh set up tak? Setakat ni rasanya dia akan dapat through email. Email, dia akan notice by email. So, dia email Gmail Email Gmail. Ataupun email yang diorang kita invite as a student punya email tu yang digunakan untuk dekat dalam kelas ni. Okay. Yahoo pun boleh kalau tak silap saya. Tak ada masalah. Okay. So, bila student kita assign homework and then student buat dalam contoh saya assign as dalam bentuk quizzes. So, student buat dan kita akan, dia akan appear dalam grade ni, student tak siap lagi lah. Okay, ni contoh saya nak bagi. Tak ada dekat sini. Okay. So, ni adalah revision homework yang saya assign dekat pada dekat student. So, kita ada okay, yang turn in hanya 10 orang. Okay, walaupun dalam tu ada 23 orang je yang di-assign. Okay, kemudian tengok dekat sini. Tak ada, tak ada grading. Okay. So sepatutnya dia ada grading macam ni. Okay. So kita boleh tengok report of the player. So kita tahulah. Macam yang Cik Mimi bagi tahu tu, kita boleh tengok soalan mana yang dia lemah. Kat sini, incorrect, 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 correct. Dan kalau kita buka dekat page kita sendiri untuk quizzes, kita boleh tengok report untuk setiap yang kita assignkan tadi. So, contoh. So, kita tahu setiap orang punya ni. Kemudian dia punya overview. So kita boleh tengok report daripada sini lah kalau nak lebih jelas lagi. Tetapi however, daripada Google Classroom itself, kita boleh monitor student buat tak buat quizzes tu. Okay. Atau buat, buat tak buat homework. Okay. Walaupun kita buat dalam bentuk Kahoot, walaupun kita buat dalam bentuk Okay. Kat mana saya guna ni? Okay, so saya rasa itu sahaja untuk Google Classroom. Ada apa-apa question tak? Ada apa-apa lagi tak yang tak jelas untuk Google Classroom? Kalau saya personally, saya rasa benda ni sangat-sangat membantu sebenarnya sebab dia semua atas satu tempat. Kita link apa yang kita belajar, quizzes
quizzes tadi boleh masuk kat dalam Kahoot, boleh masuk kat dalam Google Classroom, and then boleh connect dengan kita punya Google Calendar juga. So insyaAllah saya rasa saya akan guna ni Google Classroom lepas ni. Dia sangat easy to handle, easy to manage lah, I think. Like macam student juga easy to access lah benda-benda macam ni. Kemudian kita memang sangat banyak yang dia boleh manage dekat sini. Okay, kita boleh monitor balik apa yang kita dah buat sepanjang minggu tu ataupun sepanjang semester itu. So dia ada kalender yang kita boleh manage. Okay. So itu sahaja. Just sharing. Okay. Okay, terima kasih Cik Saliha. So saya harap siapa pun yang seterusnya dapat manfaat daripada perkongsian kita ni. So saya rasa ini sahaja, sehingga kita berjumpa lagi untuk next sesi bersama-sama Puan Khalida. Okay, so terima kasih. Assalamualaikum. Semoga semua macam mana ya. Semoga semua boleh mendapat manfaat lah daripada perkongsian hari ini. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Thank you.